Kenapa sih? Ngawur ya? Kenapa barain apa? Gas! Lihat lucunya, aduh lucunya. Boy. Minggir. Minggir. Boy, sini. Apa? Kan. Gas kan. Gas. Ish. Minggir toh. Apa? Sit. Gas sit. Gas. Kamu sit. Sit. Nah, good. Apa? Ayo sini. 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 Eh, sini toh. Apa? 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 Woi, kamu lucu amat. Hei. Jangan toh, jangan diganggu. Minggir. Gini apa? Lucu. Gas. Kamu tak gigit lo ya.